Dan habis, pandai juga orang berniaga. Mestilah pandai. Betul-betul. Kau kena jual RM3. Apa? Kenapa kau jual RM3? Aku rugi tau tak? Aku nak kena aku nanti. Apa bising Mak ya? Tak, dia orang jual ayam RM3. Rugilah kita. Mana nak buat ni? Mana kasih ayam tu? Mana nanti? Tak apalah, rezeki orang. Dah lepas tu. Kita tak sedekah lah. Betul-betul. Kau ni